Dori yang ke tangan setiap ah. Habis kau masuk TV ke Dori? Masuk TV TPRI UBC umum. Ambil lah bola tu ah. Ini ada payah reporter kau ah. TV One. Cimet. Beres ayo. Bolanya dah lewat. Ah. Amat tu kosong. Ya, boleh gilo. Kosong sih ya. Mandi. Kamu tu ah. Nak tukar-tukar servis rumah. Tenang, Pak. Ah. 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 Ah